Hai, dia say di sini. <laughs> Okey. Uh, Hanayu. Wow. Saya daripada awal saya berkonten di dalam media sosial. Saya ada buat beberapa video. Mempertahankan Hanayu. Uh, apabila dia memakai tudung. Okay. Uh, dan saya mendapat uh, view yang begitu tinggi. Malah saya dipuji. <laughs> lah, lagi apa saya dapat? Dia kata saya baru ada AP. Cai betul lah. Tapi itu dululah tuan-tuan. Sekarang ni walaupun di Kedah ni dia dengan bersama-sama dengan saya lah. Kerana dia dia mereka melihat di AC ni dia you know seorang perasa politik yang kalau betul dia kata betul, kalau tak betul dia kata tak betul. Terbaik lah uh, tu kan. Terima kasih lah atas uh, pengiktirafan itu. Jadi uh, saya nak bersembang sikit mengenai isu Hanayo ni juga. Okey, Hanayo ini dia dilantik menjadi menteri wilayah Kababum, eh? semua orang rasa, "Ha? DAP Bagaimana ni PMX Boleh lantik menteri DAP Menjaga Kuala Lumpur Timbalan dia pula Berbangsa Cina Saya ingat ke DAP juga <laughs> Semalam saya kata DAP Saya minta maaf lah Semalam tak nak, nak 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 Orang kata apa Nak go go through secara detail lah Sebab terlalu excited kan Nak bersembang dalam media sosial Kan Rupanya timbalan dia Berbangsa Cina Daripada GRS terbaik. Ha, kita sudah maklumlah. Kan di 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 Sabah baru ni a uh, DAP royak kan GRS menang 29 kerusi. Tapi kerusi-kerusi Cina diberi kepada warisan. Jadi ini mungkin juga satu salah satu strategi ya eh, PMX dan DAP okey mai kita lantik daripada GRS. Ha, untuk kita nak menunjukkan kepada kaum Cina yang orang Cina ini boleh buat reformasi eh bukan reformasi ah ha, mestilah reformasi dalam pentadbiranlah ha. okay. jadi uh, saya itulah saya pada angka awal ya saya melihat pembangkang akan memainkan isu ini dengan begitu amat dahsyat sekali ha, amat amat dahsyat ah ha, dah mainlah tiba-tiba amno UMNO amno di mana saya usah agungnya eh, Dia ada buat satu ulasan begitu panjang sekali Tapi saya tak nak bincangkan ulasan itu Kerana saya nak bincang dalam uh, YouTube live saya InsyaAllah malam ini ke malam besok Saya nak ulas mengenai UMNO tidak puas hati kerana DAP menjaga Kuala Lumpur Wow ha? Jadi uh, Ashraf Wajdi ni dia menulis begitu panjang sekali uh, Dia Tapi saya ambil sikit-sikit lah untuk saya ulas Cuma saya nak ulas dalam Malaysia Kini ni dia mengatakan pelantikan dua orang menteri berbangsa Cina. Wow. Saya bab bab ni saya kalau bab Amno ni saya tak setujulah tuan-tuan eh. -tuan. Kita jangan mainkan isu perkauman. Isu perkauman ni tak bagus tuan-tuan. Sebab saya ada kawan saya bangsa Cina, bangsa India masa di sekolah kami berkawan dengan begitu you know kuat sekali. Uh, uh, ibarat adik beradik kan eh? tapi kalau Ashraf wajdi sekarang ni zaman AI tuan-tuan uh, AI tak perlulah kita uh, naikkan isu berbangsa Cina ini mentadbir uh, di, di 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 mana di uh, bandaraya uh, metropolitan eh uh, Kuala Lumpur. Ini kali pertama tuan-tuan uh, di mana menteri wilayah uh, diberi kepada DAP dan menteri berbangsa Cina boleh masuk Malaysia Book of Record. Bolehlah tu. Eh, ha, boleh masuk dah. Maknanya ini kali pertama Kementerian Wilayah Persekutuan diterajui oleh dua orang Cina. Seorang DAP, seorang DRS Okay, Dan Ashraf Wazdi mengatakan ini akan memberi impak yang tidak bagus. Tidak bagus bagi uh, Melayu bandar. Wow. Ha, kita sudah maklum tuan-tuan ha, di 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 parlimen di uh, di di Kuala Lumpur ini majoritinya adalah milik DAP. Ha, Teresa Kok, siapa tak kenal? Hanayo, Yeo, siapa tak kenal? Lim Lim Eng, apa nama seorang lawyer yang botak tu, Kepung Kepong kalau tak salah saya. Ah ha, baru ni dia kata kalau Datuk Bandar ni kalau kalau buat pertandingan ha, letak KJ dengan Siti Nurhaliza confirm tuan-tuan dia kata Siti Nohaliza boleh jadi Datuk Bandar Kuala Lumpur. Memang terbaik lah kalau jadi kan. Tiap-tiap hari, tiap-tiap bulan, konsert je tuan-tuan. <laughs> di Kuala Lumpur. Okay. Uh, tak apalah, itu pandangan dia kan. Dia-dia melihat macam Datuk Bandar ni, dia macam di New York lah. Eh? Saya nak bagi tahu di kepada Ashraf Wajdi lah kan. Uh, sebenarnya ada, ada orang kata apa, dari segi teori akademik, dia ada tuan-tuan. Eh. Uh, nanti saya cerita eh salah satunya dia panggil uh, burn out uh, burn out ke burn in uh, uh, ini saya akan kupaskan dalam satu topik yang as uh, maknanya kita letak seseorang itu yang belum teruji dan biar dia buat kerja apabila dia berjaya itu bukan lagi mengenai isu perkauman kena faham tu Ashraf Wajdi eh. bagi saya beginilah eh uh, peluang telah diberikan eh kepada uh, kaum Melayu uh, di bawah AMNO uh, 67 tahun AMNO memerintah uh, Malaysia dan uh, di situ juga uh, kota metropolitan ini diberi kepada orang Melayu. Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim ya kali ini dia ingin membuat sesuatu yang luar biasa bagi saya lah. Kerana dia meletakkan DAP mungkin juga ha? Uh, Uh, semasa DAP memberi kata dua ataupun memberi uh, uh, orang kata ugutan lah bukan uh, ini dalam rangka perpaduan uh, entiti DAP ini satu parti yang besar jadi mungkin mereka memberitahu kepada Perdana Menteri untuk memulihkan uh, keyakinan uh, penyokong, penyokong PH yang berbangsa Cina ataupun yang uh, separa bandar ataupun uh, penyokong Cina bandar Ha, mereka akan terus bersama-sama dengan DAP dan secara langsung akan terus menyokong kerajaan Madani. Jadi apabila Ashraf Wajdi ini dia uh, masih lagi terikut dengan budaya-budaya sentimen perkauman. Bagi saya uh, ia harus dibuktikan di, di ha, oleh pemimpin DAP ini yang mereka akan membawa Kuala Lumpur ini menjadi satu bandar yang baru. Saya nak tahu dekat Ashraf Wajdi di New York. Okey, di New York. Siapa datuk bandar dia? Datuk bandar dia adalah Zohran Mamdani iaitu seorang berbangsa India apa? Kalau tak salah dia ada mix lah, mix. Tetapi dia beragama Islam. Kan? Maknanya di New York itu bukan lagi isu kaum, bukan lagi isu agama, tetapi orang New York mengangkat Zohran Mandani kerana dia ingin membuat sesuatu atau mengubah New York itu mengikut acuan orang New York. Ha, ini yang saya kata pelantikan uh, apa nama uh, Hana Yeo dan uh, uh, timbalan dia di PJS ini saya melihat uh, uh, mereka you know akan mengembirakan lah dari satu pihak iaitu uh, pelanggar Cina, eh, uh, konglomerat-konglomerat Cina Uh, uh, yang selama ini uh, mungkin mereka merasakan ada sedikit you know kepayahan ke apa ke dalam berurusan dengan DBKL sebagai contoh kan jadi dengan adanya Hanayu ini akan boleh melancarkan tetapi saya juga pasti yang Hanayu uh, DAP di AP ini dia tidak akan melakukan sesuatu yang hanya menguntungkan uh, penduduk Cina, kaum Cina di Kuala Lumpur dan meminggirkan uh, penduduk Melayu kota di Kuala Lumpur. Jadi, ini yang saya nampak. Uh, pendekatan yang nak dibawa oleh Datuk Sayyid Anwar Ibrahim ni, kita letak ni dan kita lihat. Sekiranya Hanayu berjaya, lepas ini tidak adakan lagi-lagi uh, naratif-naratif yang mengatakan, Wey, Hang ni Monti DAP tak boleh ho. Oh. Uh, Kami tak mau Hang sebab Hang Cina. Uh, itu yang ni nak tunjukkan oleh uh, kerajaan Madani sekarang ini. Dan sepatutnya, uh, Wajdi ni Dia harus berfikiran positif Kerana Amno uh, uh, juga mempunyai menteri Tapi Amno dia rasa sikit tidak puas hati tuan -tuan. Kerana komposisi uh, menteri dan timbalan menteri ini uh, DAP telah melebihi AMNO. Sebab apa? Yang pertama PKR lah. Lepas tu DAP dan yang ketiga AMNO. Mungkin jika melihat ini adalah satu eh uh, apa apa uh, cabaran ataupun satu benda yang boleh digunakan di pilihan raya ini mengatakan amno sekarang ini menjadi tunggangan parti DAP dan orang mengatakan weh amno hangpa tengok sekarang ni DAP lebih tinggi pada hangpa nah ini yang saya melihat juga satu satu persepsi atau satu naratif yang akan dimainkan dalam uh, beberapa bulan selepas inilah jadi Wardi juga ada mengatakan Adakah dengan pelantikan dua menteri ini akan membolehkan pilihan raya PBT diadakan? Bagi saya, saya setuju. Ha? Maknanya siapa nak jadi ahli majlis PBT, kita boleh undi dia. Daripada kita lantik ahli politik yang dongoy ni, ramai tu, okay? yang duduk ni. Yang tak ada apa, kerana kononnya berjasa, duduk dalam PBT, satu habuk pun mereka tak buat. Kan? ada orang kata juga kalau kita buat PBT ni, Datuk Bandar ini boleh dekat orang Cina. Haiya. Tak tahu nak kata lah tuan-tuan. Eh? Uh, kalau orang New York uh, boleh menerima Zohran Mandani sebagai Datuk Bandar berbang, uh, beragama Islam, kenapa kita tak boleh menerima Datuk Bandar daripada kaum Cina? Uh, kalau dia mempunyai integriti. saya cakap ni eh. Kita tidak ada masalah menerima sesiapa pun menjadi datuk bandar Cina, Melayu, India. Yang penting dia ada integriti, dia tidak melakukan rasuah, dia buat kerja demi kesejahteraan penduduk Kuala Lumpur. It's not it's not the party, you know. Oh, AMNO nak kena jadi datuk bandar, AMNO nak kena jadi menteri wilayah. Come on lah guys. Ha? Kalau betul lah no, tak ada lah masalah-masalah yang ada yang ditinggalkan sebelum ini Pelan -pelan lah. Pelan-pelan lah. Jadi kita kita harap lah kan dengan pelantikan Hanan Yoh ini akan membuka minda orang Malaysia uh, untuk menilai prestasi menteri ini bukan berdasarkan warna kulit, bangsa dan parti. Boleh gitu? Eh, eh, Asyar Fajdi. Eh? Come on guys, you pun PhD. Takkanlah duk main lagi isu politik sempit ni. Ha? Isu politik perkauman. Come on lah. PhD ni saya nak beritahu. Seorang yang bergelas doktor falsafah ini dia mesti memberi manfaat kepada masyarakat. Ha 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 ha. Cai cai cai.